Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Jadi dalam video ini, saya ingin menunjukkan macam mana pergerakan planet mengelilingi matahari mempengaruhi apa yang kita nampak di langit. Jadi dalam astronomi ini, ialah kita biasanya bermula dengan apa yang kita boleh nampak di langit kan. Dan dalam simulator ini, dalam simulasi ini, ia membolehkan kita untuk mengubah kedudukan planet itu dalam orbitnya, kemudian melihat apa perubahan yang kita akan nampak di langit, right? Jadi ada dua tertingkap yang penting di sini. Yang pertama ialah tertingkap yang ni yang menunjukkan kedudukan planet itu relatif kepada kita di bumi, right? Jadi kalau lihat sini, radius of observers planet. Jadi kita berada di planet yang warna biru ni. Kemudian ini adalah satu planet yang lain yang mengelilingi matahari lah. Kemudian inilah matahari. So ini tingkat yang pertama. Tingkat yang kedua yang dia menunjukkan kedudukan planet ini sekiranya diperhatikan daripada kita di bumi, dan dia juga menunjukkan kedudukan matahari, right? Dan dia juga meletakkan buruj-buruj zodiak ini, right? Jadi kalau ingat, buruj-buruj zodiak ini adalah 12 buruj yang mana matahari lintasi dalam setahun, right? Jadi buruj zodiak ni semacam latar belakang langit, dan kita boleh mengukur dan menentukan kedudukan apa-apa objek di langit berdasarkan di mana ia berada relatif kepada matahari ataupun relatif kepada zodiak buruj-buruj di belakang ni, right? Jadi saya telah memilih, sini kita boleh memilih Earth, kita berada di bumi. Jadi saiz orbit kita adalah 1 AU, 1 unit astronomi. Kemudian saya pilih, katakan kita ambil planet Marikh. Jadi perkara pertama yang awak kena sedar adalah planet Marikh ni terletak lebih jauh daripada matahari berbanding dengan bumi, right? Jadi kita di sini dan planet Marikh di sinilah. Jadi dan awak boleh lihat juga pada nilai ni kan, saiz orbit bumi adalah 1 AU, manakala saiz orbit planet Marikh 1.52 AU. Dia lagi besar sedikit berbanding dengan saiz orbit bumi. Memandangkan Marikh terletak lebih jauh daripada matahari berbanding dengan bumi, maka setahun di planet Marikh itu akan lebih lama berbanding dengan setahun di planet bumi, right? Sebab saiz orbitnya lagi besar, jadi dia mengambil masa yang lagi lama untuk melengkapkan satu orbit mengelilingi matahari. Dan kalau kita mainkan simulasi ni, kita akan lihat kedua-dua planet bumi dan planet Marikh mengelilingi matahari, dan ini akan menyebabkan kedudukan planet Marikh berubah di langit, right? Dan saya mainkan terlebih dahulu, right? Saya mainkan terlebih dahulu simulasi ini supaya boleh melihat apa yang perubahan yang berlaku. Sebelum tu saya masukkan elongation angle ni. Elongation angle ni adalah sudut di antara, kalau lihat, sudut di antara garis yang menghubungkan bumi dan matahari dan garis yang menghubungkan bumi dan Marikh, right? Dan sekarang ini Marikh berada pada sudut 180 darjah daripada matahari. So this angle 180 degrees is this angle here, right? What it means is that matahari dan planet Marikh berada bertentangan satu sama lain di langit, right? Jadi kita mainkan simulasi ni dan kita lihat apa yang berlaku. Right? Jadi kalau lihat, bumi mengorbit matahari lebih cepat berbanding dengan planet Marikh sebab bumi lagi dekat dengan matahari. Dan kalau lihat, sudut ini berubah-ubah, right? Sudut ni akan berubah sepanjang orbit bumi ini mengelilingi matahari. Jadi awak lihat, matahari dia bergerak, dan kedua-dua matahari dan planet ini dia bergerak melintasi zodiak-zodiak ni dalam setahun, right? Jadi ini apa yang kita akan nampak dari bumi, right? Okay, jadi perhatikan pergerakan planet ini, right? Sekarang ni dia bergerak ke arah timur, right? Kemudian dia bergerak ke arah barat sekejap, kemudian dia bergerak ke arah timur balik, right? So sekarang ni dia bergerak ke arah timur, right?
Itu bergerak ke arah timur, kemudian dia bergerak ke arah barat sekejap, lepas tu dia bergerak ke arah timur balik. Jadi kalau awak sedar, untuk kebanyakan tempoh peredaran planet ini dia bergerak ke arah timur, sama seperti matahari lah. Matahari pun bergerak ke arah timur. Tetapi ada kalanya planet ni dia akan bergerak ke arah barat, misalnya ke arah barat, kemudian dia akan bergerak ke arah timur balik. Dia seolah-olah planet tu dia bergerak ke depan, kemudian tiba-tiba dia berhenti dan berundur ke belakang, kemudian dia bergerak ke depan balik. Right? Jadi gerakan mengundur ni dipanggil sebagai retrograde motion. Right? Retrograde motion maksudnya planet ini dia bergerak ke timur, kemudian dia berhenti, kemudian dia bergerak ke arah barat, kemudian dia bergerak ke arah timur balik. Right? Seolah-olah planet ini dia merayau-rayau di langit. Dan ini salah satu sebab kenapa planet itu dipanggil planet. Sebab perkataan planet ini datang daripada perkataan Yunani planetes. Planetes ni maksudnya wanderer, right? Perayau, merayau-rayau. Dan orang zaman dahulu memberikan nama menamakan planet sebagai planet sebab gerakan planet ni lah, sebab gerakan mengundur planet ini. Right? Okay, jadi kita berhentikan animation ni. Kita cuba lihat planet lain pula. Kita ambil bumi, kemudian kita ambil planet Mushtari lah. Right? So sekarang ni kalau lihat planet Mushtari berada 5 kali ganda lebih jauh daripada matahari berbanding dengan bumi. Right? Dan sekali lagi kita mainkan simulasi ini dan kita lihat bagaimana kedudukan planet Mushtari itu berubah apabila dia mengelilingi matahari. Right? Dia baru saja habis gerakan retrograde tadi kalau perasan. Yeah. Another retrograde motion. Right? Dia bergerak ke arah timur, kemudian dia bergerak ke barat, kemudian ke timur balik, right? Dan ke barat, ke timur balik. Jadi kalau awak perasan, untuk planet Mushtari, gerakan mengundur ni lebih kerap berlaku berbanding dengan planet Marikh tadi. Dan kita boleh lihat kat sini, dia bukan sebenarnya gerakan mengundur planet ni dia bukannya disebabkan planet tu memang berundur dalam orbitnya, right? Tetapi gerakan mengundur tu berlaku setiap kali bumi memintas planet Mushtari ni, right? Each time the Earth intercepts, overtakes Jupiter, then you will get the retrograde motion, right? Jadi kalau awak pernah baca dalam surat khabar dia kata gerakan retrograde ni adalah tanda matahari akan terbit daripada barat, justru kiamat, itu karut lah kiranya, right? Retrograde motion is simply caused by the fact that the Earth is closer to the Sun compared to the target planet, and whenever the Earth overtakes the target planet, then you will get this retrograde motion, right? Okay, jadi itu untuk planet Jupiter. Kita kembali ke planet, kita lihat planet yang lebih dekat dengan matahari berbanding dengan bumi, planet Utarik lah. Right, jadi kalau lihat kat sini, bumi masih 1 AU, tapi planet Utarik letak pada 0.4 AU daripada matahari. So the planet Mercury is closer to the Sun compared to the Earth, right? So let us see what happens to the position of Mercury as it completes its orbit around the Sun. Right? Satu perkara yang patut awak perhatikan adalah planet Utarik ni dia tidak pernah
berada jauh daripada matahari, right? Dia punya sudut elongasi or this sudut yang paling maksimum pun dalam 23 darjah saja, timur dan barat, right? Jadi ini memberitahu kita bahawa planet utara ini terletak lebih dekat dengan matahari berbanding dengan bumi, because it is always close to the sun. Dan ini juga merumitkan kita untuk melihat planet utarit, sebab untuk melihat planet utarit ni kita kena melihat dekat dengan matahari, kan? Dan matahari itu sangat cerah dan dia menenggelamkan cahaya daripada objek-objek lain. Jadi planet utarit ni agak sukar untuk kita cerap di langit, right? Kalau nak cerap pun kita kena tunggu mungkin apabila matahari itu mula terbenam saja, dan kita boleh nampaklah planet utarit itu untuk beberapa minit. Kemudian dia pun akan terbenam juga sekali dengan matahari, right? Jadi simulasi ini berguna sebab dia menunjukkan macam mana kedudukan, macam mana gerakan planet mengelilingi matahari itu mempengaruhi apa yang kita lihat di langit, right? Jadi perkara yang penting di sini adalah ada planet yang berada lebih jauh daripada matahari, seperti planet Marikh, planet Mushtari dan juga planet Zuhal. Manakala ada planet yang berada yang berada lebih dekat dengan matahari berbanding dengan bumi, seperti planet Utarit dan juga planet Zuhrah, right? Dan kedudukan planet itu dalam sistem suria akan mempengaruhi pergerakan planet itu di langit, right? Dan untuk planet-planet seperti Marikh, Jupiter, Mushtari dan juga Zuhal ni, kita boleh nampak gerakan mengundur ni, this retrograde motion, right? And in class we are going to look at several other configuration ataupun kedudukan planet lain dalam setahun dia mengorbit matahari itu. Misalnya untuk planet Marikh, kalau lihat di sini di tertingkap yang bucu kanan ini, apabila Marikh berada di antara ataupun apabila sudut di antara bumi dan Marikh itu 180 darjah, right, maka kita kata Marikh itu berada dalam kedudukan opposition, right? Why is it called opposition? Because Mars is directly opposite the sun, right? So the Earth is between Mars and the sun, right? Kemudian selain daripada opposition, there is another point, right? This point here, let's see, saya gerakkan ni supaya dia punya sudut dia ni, right? Apabila planet Marikh berada bersekedudukan dengan matahari, as you can see here, kan, the sun and the planet are located in the same place in the sky, then a conjunction occurs, right? A conjunction. So there are two important positions here. First is conjunction, and conjunction occurs whenever the planet is in the same place, is at the same place as as the sun, right? And the other position is what is called opposition, right? Opposition is when the planet, right? Let me just move the planet, right? When the planet is located opposite the sun, right? Like so. And this, so at this point, the planet is located the furthest away from the sun, right? Yang conjunction tadi tu, planet dan matahari tu berada di satu tempat di langit, kan? Untuk yang oposisi ni pula, planet dan matahari tu berada paling jauh sekali di antara satu sama lain di langit, right? Jadi kita akan bincangkan dengan lebih lanjut kedudukan-kedudukan ini dalam kelas nanti. Tapi sekurang-kurangnya sekarang ni awak dah tahu ada tiga kedudukan yang penting yang boleh kita perhatikan pada sebuah planet, iaitu conjunction,
opposition dan juga gerakan this retrograde motion of planets, right? And we'll discuss that in class tomorrow, inshallah. So thank you very much.